Goodman, assalamualaikum. What is up guys? Welcome back to channel Yusuf Sembang Kari. Manchester United kena titik 3 biji. Kerunsingan dada MU memberangsangkan. Kerunsingan dada yang lain kupik pada top 4 pun diselubungi dengan kekecewaan sebab Manchester City dapat titik 3 biji, man. Alright. So, the only thing yang aku boleh cakap untuk open up this video is aku rasa korang pun setuju yang kalau aku cakap ni. Tak ada siapa terkejut pun. Kena titik 3 biji, tak siapa terkejut. Itu pun kita bagi kudus lah kat Andre Onana. Berapa game dah kredit mamat ni asyik kena criticize eh? Tapi bila dah sampai masa yang kita kena cakap hats off, respect kat Onana, kena cakap lah. Okay, bukan sebab distribution dia, sebab dia masuk famously sebab distribution, tapi disebabkan saves dalam game ni lah. Walaupun ramai orang akan cakap saves kebanyakan dalam game ni tepat dekat dia pun, and tapi at the same time save is a save. Okay, walaupun kalau fikir-fikir balik lah, kalau lah tak sign si Onana ni pun, kan apa yang akan jadi is sebenarnya dia akan ada Dihia kan. And Dihia pun boleh je buat apa yang dia buat. So baik je tak payah jual Dihia ke pelbagai kan. The only reason yang pembezaannya aku boleh cakap is gaji lah. Sekolah Dihia memang gaji lagi sakit untuk the MU. Tapi kalau kau gaji sakit, tak sakit macam ni pun, tapi performa merunsing kepala otak, apa-apa function. Ni adalah peluang terbesar man untuk MU close the gap sebab 3 point. Kalau menang game ni 3 point beza dengan MC man. So orang akan lupa terus segala kerunsingan dari segi performance, kepada orang akan lupa. Faham tak? Tapi tak menjadi kenyataan obviously, and orang pun tak terkejut. So kau boleh komen kat bawah pendapat kau pasal game ni. Kenapa aku cakap rompak referee eh? Sebab bagi aku game yang besar macam ni, game yang penting macam ni, aku tak tahu kau setuju ke tak, game yang penting macam ni kan, derby yang macam ni penting, kalau decision-decision yang macam ni bagi aku lah memang aku ubah the whole game. Yang sayang lah, itulah MU punya form at home lah. MC mantap ke, tak ada teruk pun kan. Walaupun dalam season yang diorang hauk macam mana pun, at least diorang boleh pull off the result. Tak adalah kena titik 3 biji mat. Okay, last season dia kena titik 6-3 tak silap aku, tu pun make away. Okay, lepas tu like yeah, itu make away kan. So kenapa aku cakap macam tu? Sebab kalau bagi aku lah, aku mesti tak nampak, tak, bagi aku tak penalti tu yang Hoylumnya ni. Tak lah, aku macam bukan aku nak ambil kat MU ke apa, tapi kalau kau fikir betul, kalau lah setakat body macam tu pun boleh penalti man. Kalau kau tengok balik dalam second half, yang mana Maguire dengan Haaland tu kan, lebih kurang sama je, dan kau tak penalti tapi tak dapat penalti pula. Tu yang aku tak faham tu. Dan kenapa kita kena fokus kat benda ni? Sebab benda ni adalah orang panggil momen yang antara momen yang penting dalam game ni. Sebab bila kau ada penalti macam ni kat game yang besar macam ni, apa yang akan jadi, dia akan ubah the whole game. Yeah. Walaupun dalam keadaan mana kita tengok MC memang dah boleh katakan dapat banyak chance dah pun till that penalty. Cuma ni selagi tak score, selagi tu dah ada MU akan ada confident. Okay, tu yang kau boleh tak boleh nafikan. Walaupun dalam season ni banyak je kali MU comeback, kau mahu setuju kan. Tapi like dalam MC ni, kepala otak aku nak fikir comeback tu agak sukar lah. Itu aku boleh cakap. Faham tak? Okay, so guys, kita akan go one by one. Bagi aku pemilihan first 11 Ten Hag lah punca kerunsingan kepala otak dalam game ni. Okay, obviously kita akan start dengan Onana, the best player semalam lah bagi aku untuk MU kan. And probably the best performance, and they keep on producing good performances since daripada penalty save itu. Ini adalah game yang consecutively performance mantap juga lah. So respect lah. Okay, Mohamed ni tak, ramai player kita nampak under pressure, under banyak criticize, dia akan kecundang dengan pressure. Tapi Mohamed ni rise to the occasion. Okay, so nampak same Onana ni ada mentality lah, patutlah boleh bawa Inter last season masuk final mat. Tapi sama ada dia boleh keep up ke tak, kita awah. Kita akan tengok keadaan di sana. And then untuk defense eh, bagi aku Dalo lah yang paling okey lah bagi aku antara defense. Itu pun member banyak kali kena goreng dengan Grealish. Tapi aku nak buat, tak nak cakap banyak lah. Like for the amount of money yang Ten Hag spend, tak silap aku Ten Hag spend lagi banyak daripada net spend lah, daripada Klopp kat Liverpool. Tapi aku tengok Ten Hag dah kejap je kan. Tapi aku tengok apa tau, aku tengok si Ten Hag defense MU dalam game ni man, macam orang yang spend duit lah. Kau jam aku pun jam. Kalau awal season yang itu kau cakap, kalau Evans akan main dalam game ni kan, masuk akan main dalam game besar derby macam ni, aku rasa dah ada MU ni semua terus tukar team support Newcastle. Faham tak? So Dalo, okay aku tak nak banyak benda aku nak cakap pasal Dalo. Cuma aku nak point out kat Ten Hag pun kesilapan yang satu lagi is, kita senang nak cakap kesilapan-kesilapan bagai, tapi like end of the day, kenapa tak terfikir kan? It's like Regulon bagi aku lah patut start game ni.
Sebab Lindelof bukan pure left back. Kita tengok dia main left back game sebelum ni. Kau boleh kena cakap so dia dah test banyak kali Lindelof kat left back game sebelum ni, tapi still dia bukan pure left back, mate. Dan dalam game ni kau akan hadap dengan Foden tu. Foden memang goreng habis asal Lindelof game ni. Okay, itu pun Foden pun not the best game untuk Foden. Okay, maybe Grealish kau boleh cakap dia goreng dahulu, sebab bagi aku Grealish malam had one of the best games since dia balik dari injury. Tapi kesilapan letak Lindelof tu sampai kepala otak Ten Hag jam, aku rasa sama dengan Pep juga. Jangan sampai esok kita bangun Ten Hag dah tumbuh rambut je dah. Faham tak? And center back pairing, aku dah cakap pasal apa aku nak cakap pasal Evans tadi. And Maguire kita boleh cakap beberapa game lepas memang function. Tapi kalau kau tengok beli game lepas pun, aku dah cakap dah. Aku dah cakap apa dah, guys. Aku dah cakap yang mana Maguire ni dia tak boleh main dengan lawan team yang control possession, kau-kau, team yang ada highest level. Sebab level dia mid table club Premier League bagi aku, ataupun bottom table. Bukannya tak quality, quality. Kalau kau dah dikategorikan sebagai Premier League player, boleh main dalam at least like middle class team dalam Premier League pun dah kena function lah. Mantap lah. Tu kalau main dekat, aku rasa maybe dah main kat Liga Malaysia pun setiap game hat-trick walaupun dia main defender, kau faham tak? So kira function lah. Cuma dia masalah dekat sini is bila kau lawan team-team yang low block, nampak macam kau gempak, kau boleh clean macam aku cakap clean apa crosses kau boleh clean. Lepas tu style counter kau tak nampak macam terkantoi sangat. Tapi kalau kau lawan team yang control possession, yang perlukan speed, yang perlukan awareness lagi banyak, memang kau kena goreng masa kicap. Tu aku boleh cakap. And itu tak membuatkan Maguire tak function, cumanya opposition tak sesuai. Tapi ya, aku faham. And Martinez injured, tak siapa nak pun Martinez injured. And tapi at the same time, kita dah spend duit banyak kat manager, kita expect bagi banyak lah dari segi kebijaksanaan, dari segi pemilihan team bila ada apa-apa kerunsingan. Okay, at least tak adalah kena ke titik 3 biji. Kalau bukan sebab Onana tu, tak pasal 10-0 kena game ni, kau faham tak? So itu lah. And midfield lagi lah tak function langsung, apa, tak ada langsung combination antara Amrabat dengan Eriksen ni. Kalau kau lawan team dengan dalam League Cup, lawan team daripada Championship, kau boleh lah expect dia function. Kau jadi macam Jamie Vardy masuk Championship, terus jadi macam prime Harry Kane, faham tak? Tapi at the same time, bila kau main dalam team game yang kau perlukan more daripada kau punya midfield, especially dengan Amrabat lack of experience dalam Premier League, memang jam. And nampak tak banyak gila player yang function masuk dalam atmosphere MU ni. Aku tak tahu apa yang jadi, mat. And kerunsingan kepala otak terus menjadi kenyataan tu. Tu je aku boleh cakap. Mana pergi Amrabat World Cup, mana pergi Amrabat Fiorentina, faham tak? So aku jam siap. And Eriksen dah berapa game lah, tak silap aku ni game ketiga lah aku tengok Eriksen dengan Amrabat tak ada connection, tak boleh main sama-sama. Memang jam siap. And Amrabat perlu masa lagi untuk betul-betul develop dia punya position dekat team ni. And boleh juga aku cakap sebab so Amrabat dia bukan main dengan defense yang mantap macam dia main sebelum ni. At least mantap lah daripada pure apa partnership si Evans dengan Maguire, mat. Evans sudah patut jadi coach lah untuk umur dia sebenarnya. Tapi tu lah, nak buat macam ni tu. Aku rasa memang kesian kat Ten Hag, tak ada option apa yang dia boleh buat, faham tak? And then kita tengok up front, McTominay dah bertense ya. Aku faham dia memang score banyak goal, tapi at the same time baik kau terlalu tak ada striker je tu. Kau nak main macam ni, main target man je dengan McTominay. Satu chance ni lah mantap, tapi selain benda tu, mat, kerunsing yang hilang. Bila dia turun jadi defensive midfielder, balik lagi runsing pun tak. Aku tak tahu macam mana Mat ni boleh still dipilih every single game. Maybe like kat training dia main macam Chouameni ke apa, tak tahu kan. Tapi aku tak cakap. Aku rasa kalau korang tahu apa alasan dia sebenarnya boleh komen, aku faham sebab dia boleh score and expect dia untuk macam momen tu lah, momen Tomini tu kan, yang save tu untuk dia score. Tapi at the end of the day, kalau lawan team yang hold possession, Tomini is not the guy lah. Okay, the only reason aku nampak is kalau kau main Tomina dalam game-game macam ni, dia adalah player yang boleh break up the play. So contoh macam MC tengah play in transition ke apa, Tomina ada guide untuk take the foul. Tapi selalu Tomina bila take the foul tak kena yellow card, aku tak tahu pal. Dia pandai take the foul ke apa, dia macam Rodri sikit lah dari segi tu. Tapi dari segi lain tak sama kan, aku jangan shock sangat. Okay, so itu jam dengan letak bila kau letak dekat number 10, kau terpaksa letak Bruno belakangan. So Bruno pun jam lah. Bila je season ni Bruno function number belakangan, mat? Kau bagi tahu aku sekarang, kau jam aku pun jam tu lah. So, bila Bruno belakangan tak function, kau ingat apa Rashford belaki nak function? Memang tak lah. Ketidakwujudan agak merunsing kepala otak. The only positive aku nampak dalam game ni, Hojlund lah adalah usaha sikit. Sayang lah 1-1 tuan. Kan bagi kudus lah dekat Stones. Tak silap aku, memang pressure Hojlund cukup-cukup. So like Hojlund tak boleh buat apa sangat. So memang tu respect lah dekat si Stones. But other than that, MU memang merunsing kepala otak aku. Memang benda ni dah lama dah akan jadi. Sebab kalau aku tengok kemenangan dia sebelum ni pun tipis-tipis and tunggu masa nak meletup. And kan dah kena titik sini.
kau boleh komen kat bawah pendapat kau sendiri. Tapi kita nak sentuh sikit pasal MC lah. Sebab MC kita kena bagi kudos. And aku tengok muka Haaland pun tu member bengang. Sebab member ni kalau dia dapat skor 2 biji tapi dia dah pecah untuk 7 biji, dia akan memang mengamuk. So aku rasa like si Haaland ni aku sepet akan sedap hati dia aku function ke pelbagai. Sebab memang nak buat macam mana Mat. Onana perform lah mana. Aku suka dengan Haaland sekali terkejut. Mungkin Onana ada confident hadap Haaland. Sebab like Onana pun tak ada konsep pun masa lawan dengan Haaland dalam Champions League final itu. Faham tak? So mungkin dia punya confident tu agak membulan sikit. Tengok muka yang familiar yang dia boleh kunci. So defense lah. Defense aku rasa defense memang solid lah. Defense apa MC ni lah. Walker memang kunci habis Rashford. Tak nak buat apa bagai. Stones banyak kali masuk midfield. And banyak kali duduk kat defense juga. Boleh kata balance lah. Diaz bagi aku banyak player bagi aku mungkin sebab MC banyak sangat control ball. So bila Diaz banyak player dia bagi misplace pass kat Diaz. Diaz nampak macam agak merongsing kan, tapi overall play dia okey lah sebab dia punya defensively tak siapa boleh cakap apa lah apa mak. And berlaki kita ada Gvardiol kan membuatkan ketidakwujudan Bruno Fernandes dalam game ni lagi merongsing kepala otak. Faham mak? So itu je lah aku boleh cakap. Itu aku tak nampak eh Gvardiol main center back tu. Kalau dia main center back tak apa-apa, dengan Hoylu sekali tak wujud. Faham tak? So itu lah aku tak tahu sebenarnya sampai bila MC boleh teruskan dengan main tanpa betul-betul pure wing back. Tapi menyebabkan si Pep lah manager, kau buat lah apa pun kau tak payah nak terkejut sangat dengan apa yang dia boleh offer as a manager lah. Dengan partnership yang kita nampak kat si Bruno Silva dengan si Rodri macam biasa kunci every single time. Bruno Silva control lagi. Sebab tu aku macam rasa macam jam. Sebab aku tak ada jam sangat sebab aku dah jual Alvarez dan FPL aku. Sebab dalam game ni Alvarez nampak macam agak ketidakwujudan. Tapi sebab aku rasa Bernardo Silva yang nampak macam menyelah kot game ni, membuatkan aku tak nak cakap banyak apa sebenarnya tu. Faham tak? And Grealish pun banyak gila run apa one on one dengan Dalo struggle macam aku cakap tadi. And Haaland patut skor banyak. And Foden pun not the best game, banyak misplaced pass juga bagi aku. Cuma lepas dia skor, kau ingat apa? Kau ingat dia nak ingat, dia nak risau pasal benda tu? Tak ada maknanya. Faham tak? Cuma satu je lah, kalau kau ada dekat MC yang tengok video ni, lepas kau dengar ke tahap kesedihan ada MU lagi tinggi, kau still rasa keyakinan kau tak ada Premier League tu agak tinggi ke? Kau rasa Spurs tu adalah satu benda yang merunsing kepala otak kau?